Assalamualaikum. Okay, kita bawa pagi. Aduh, lain kacau pula. Assalamualaikum. Okay, lain kacau pula. Tengok semalam saya kena buat phone margin dekat sini pagi tadi. Ni sebab spray jadi kembang sikit, habis. Sayang eh, saya masuklah 50 sen semalam. Tunggu baki ni je lagi. Okay, baik. Apa-apa nanti saya update semula.